dan modal insan serta Majlis Sukan Negeri Selangor. Acara larian yang diperkenalkan pada tahun 2022 itu sekali lagi menerima sambutan menggalakkan dengan penyertaan hampir 3,000 peserta dalam dua kategori iaitu 12 dan 21 km. Hadir bagi merasmikan pelepasan peserta maraton Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari yakin acara ini mempunyai keunikan yang tersendiri kerana lokasi yang dipilih adalah antara lambang kebanggaan negeri Selangor. Dan cabaran yang berbeza dan unik berbanding tempat lain ialah mereka terpaksa melalui rawang bypass antara bypass yang tertinggi di Malaysia kata saya dan melintasi beberapa kawasan hutan simpan yang tebal dan menarik. Di samping menggunakan peluang untuk mendekati belia, acara itu juga bagi menggalakkan masyarakat bergiat aktif dan secara tidak langsung melahirkan generasi yang berdaya saing serta mengambil berat tentang kesihatan fizikal dan mental. Tujuan kita adalah pertama untuk kita memperbanyakkan aktiviti sukan di Selangor di samping kita mengadakan sukan-sukan yang lain. Jadi bypass ini akan dijadikan sebagai acara tetap kita, acara tahunan kita di negeri Selangor ini. Tambah beliau, acara ini berpotensi membantu sektor pelancongan negara apabila penyertaan hanya tidak terhad kepada rakyat Selangor saja. Daripada Nigeria pun ada tadi, ada selain pada negeri-negeri yang lain, Kenya pun ada. Ini menunjukkan bahawa Selangor Bypass ini sudah diterima ramai dan sudah mendapat nama di kalangan mereka yang berminat dari segi larian ini. Acara larian itu turut menawarkan hadiah keseluruhan RM24,000 kepada pemenang kedua-dua kategori.